Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan tayangan video sempena seminar ISN UPM Sports Science Govern Sports Leadership Empowerment Series. In the team, in any different area, and immediately it makes sense to them. We know how things are going to be followed up. Pengetahuan mereka di dalam bidang sukan yang mereka ceburi kerana bagi saya pemimpin ni amat penting apabila membuat sesuatu keputusan. Majlis diteruskan lagi dengan mempersilakan yang berbahagia Dato' Dr. Ramlan bin Abdul Aziz, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Sukan Negara untuk menyampaikan ucapan aluan. Hadirin yang dihormati, penganjuran seminar seumpama ini diharap dapat membuka fikiran dan kefahaman tentang kepimpinan berteraskan sains sukan. Sehubungan dengan idea ini, Institut Sukan Negara dan Universiti Putra Malaysia telah mengorak langkah ke arah penganjuran khusus persijilan seperti Sports Leadership, Nutrition for Health and Sports Technology yang akan dikendalikan bersama sepanjang tahun 2014 ini. Majlis seterusnya dengan penuh takzim menjemput Yang Berhormat Cik Khairi Jamaluddin untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan program seminar ISN UPM Sports Science Govern Sports Leadership Empowerment Series. Sidang hadirin dan saya hormati sekalian, ciri kepimpinan ini amatlah penting. Atlet akan mempunyai keyakinan serta kepercayaan kepada kita. Always starts from the leadership. Although it's the athlete that performs, but the athletes are looking at the leadership of the sports association. They are looking at the leadership of the team being managed by the team manager, by the coach. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan seminar ISN UPM Sports Science Govern Sports Leadership Empowerment Series. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merangkumkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Cik Khairi Jamaluddin dan diminta Yang Berhormat untuk terus kekal di pentas bagi penyempurnaan simbolik penyerahan yang akan disertai oleh dua orang atlet kebangsaan iaitu Khairul Anwar Muhammad dari Sukan Memanah dan Nadia Abdul Rahman dari Sukan Hoki Wanita. Jemput Dev Gorman untuk bersama-sama bergambar untuk melengkapkan simbolik perasmian bagi program seminar ISN UPM Sports Science Govern Sports Leadership Empowerment Series ini. Sebagai tanda penghargaan dan terima kasih daripada pihak Institut Sukan Negara dan Universiti Putra Malaysia, majlis dengan sukacita yang menjemput Yang Berusaha Profesor Dr. IR Renugan Varatanarajo diiringi Yang Berbahagia Dato' Dr. Ramlan bin Abdul Aziz untuk menyampaikan cedera mata kepada Yang Berhormat Cik Khairi Jamaluddin, Menteri Belia dan Sukan.